Look at me go. Alright guys, apa khabar semua? Salam sejahtera, bertemu kembali dalam satu lagi edisi Berbulu dengan Burn. Aku kembali bersama dengan MAN City BERTAHAN ini dan juga Elif Amira yang sedang meraihkannya lah. Biasa Arsenal kan meraihkan seri. Setiap kali Arsenal menang, setiap kali Arsenal seri aku meraihkan. Sabarlah, kita cerita Arsenal nantilah. Cakap jumpa kau Selasa depan lepas Arsenal kasih tengok siapa raihkan siapa. Minggu depan kita lawan. Lupa. Okey, tapi tak apa. Hari ni bukan kita nak cerita pasal Arsenal je. Kita nak bagi tiket percuma yang akan kita share nanti dalam segmen yang kedua, cara-cara untuk korang dapat tiket percuma tu. Tapi selain daripada tu, aku nak ingatkan kepada korang semua cara-cara untuk menyaksikan Berbulu dengan Burn yang episod-episod yang lepas lah. Macam contoh episod ni, kau dah terlepas, kau nak tengok balik platform-platform dia ada tertera dekat bawah. Ada dekat Syok.my, ada dekat Spotify, ada dekat Apple Podcast dan juga boleh ulang balik dekat Astro Go. Sama juga untuk program-program lain, Berat-Berat Otak dan juga Bola Itu Live. Agaknya kau rasa program-program lain tu ada sebut tak show kita? Kenapa? Rasa macam malaikat lalu. Aku nak kena fikir balik. Tak apa, nanti bila kau jadi tamu kat sana kau ingatkanlah. Oh, macam tu Salahnya Man. InsyaAllah. Aiman, tapi lama tak jumpa, okey? All good. How's Riyadh? Cik, aduh lama gila. Tak macam nak okey, jersey cantik. Itu je. Dia nak cakap. Itu je nak semua. Thank you to Elif. Kalau ni segmen kau nak menjejak kasih ni, later lah. It's not menjejak kasih, dia bagi. So thank you very much. Thank you. Kita jejak kasih siapa ni? Tak ada, nombor phone. Jejak kasih BDB dulu. Kan untuk korang yang nak menjejak kasih korang dengan Eli ke, dengan Burn ke, dengan MAN City ke, kau boleh call kami 038957 8463 untuk borak bola pada malam ni. Apa saja yang kita sembang pasal MU ke, Arsenal ke, Liverpool ke, itu kau dah tease dah? Dah tease dah, itulah dia yang kita akan sembang malam ni. Kan? So kita malah ingatkan masa, kita start dulu dengan Manchester United. Well, for a time this was the game. United and Chelsea head-to-head in enthralling title races and rain-swept European finals. He's buying himself time here, Peter Banks. Reaches for the pocket and the Chelsea keeper's off. Mazraoui hooking it in here, headed out and Bruno Fernandes turns it in. Everyone looked for a flag. There wasn't one. It is Bruno. That one though is in. 2-0. Casemiro, who has already been booked, and he's going to be off. And again, nobody picking up James. He's got all the time to deliver, and they're back in it. Chalobah with the goal. They're nearly there. They are there. Meteorologically, a deluge. Metaphorically, the sunshine after the rain. Alright, kemenangan untuk Manchester United akhirnya menunggu kita lihat dari segi XG. Pungutan mata XG itu adalah jauh lebih tinggi dan ada satu statistik mengatakan Manchester United walaupun dengan jadual kesukaran yang paling susah untuk 5 game pertama ni, mereka mencatatkan XG tertinggi antara semua pasukan dalam Premier League walaupun kedudukan Liga itu tidak menggambarkan XG diorang lah. Kan, dari segi game ni, kau nampak dari segi shots, kau nampak dari segi shots on target, dari segi possession kurang sikit disebabkan faktor bila Casemiro dirayangkan kat merah, kau nampak Chelsea dah mula dominate the game. Tapi dengan pertukaran-pertukaran yang dilakukan oleh Maresca sendiri, nak kata tembak diri sendiri pun sukar nak cakap sebab dalam situasi itu mungkin dia ada perancangan dia tapi mungkin dia tak jangka juga Casemiro akan dilayangkan kat merah. Mungkin dia jangkakan the whole game dia terpaksa bermain dengan 10 pemain dan mungkin keputusan seri adalah keputusan yang tepat. So aku cuba memahami perspektif Maresca ni lah. Tapi bila kau tengok game ni Man, Chelsea macam ada badi tau dekat Old Trafford ni. Kau tahu ada satu tweet daripada Sevilla yang kira macam menganjing Chelsea juga, mengatakan lagi banyak dia orang menang dekat Old Trafford. Tak, bukan. Diorang tak main dalam Premier League pun, tapi kali terakhir diorang kalahkan Man United kat Old Trafford adalah pada tahun 2018. Oh, Sevilla. Which is lagi recent daripada Chelsea kalahkan Man United kat Old Trafford pada tahun 2013 kali terakhir. Apa kau buat 2013? Wish, aku dekat arena dah. Tak, apa kau buat? Zaman-zaman hingusan aku kat arena. Second year dekat UiT. Kau buat apa 2013? Baru habis SPM. Apa? Weh, aku rasa banyak. Silap persoalan. Kau baru habis SPM. Silap persoalan. Kau SPM 2012 aku dekat arena dah tu.
Okey, tak apa. Kita terlupakan sejarah lampau. 3 generasi berbeza. Start dengan Man dulu. Apa yang kau rasa, bila kau tengok game tu, bukan nak cari salah siapa, tapi apa yang kau rasa dan kau feel bila kau tengok game tu? Aku rasa macam dia sebenarnya dia boleh jadi satu game untuk Maresca proof. Dia tak ada benda nak proof sangat dah pun, tapi aku rasa dia nak pounce on United yang dah kalah besar sebelum ni kan. Tapi semua benda tu down the drain. Dan aku sebagai keeper, aku sebagai seorang yang pernah main keeper dulu, aku rasa macam kesian betul bila Maresca cakap yang kira dia menyalahkan Robert Sanchez. Kalau kau tengok Robert Sanchez tu, kau rasa apa dia boleh buat? Mbomo dah 1v1. Mbomo dah terlepas. Dan apa je dia boleh buat? Ini. Dia cakap, lebih baik biarkan Mbomo jaringkan gol daripada dapat kad merah. Sebagai seorang keeper, benda yang kau rasa maruah kau akan tercalar bila kau bolos gol, of course. Dan kau lagi-lagi pula bila header tu tak dimenangi oleh player kau yang sepatutnya menang header. Dia sepatutnya adalah seorang yang pada aku dia adalah lagi favourite. Tapi tak menang dan tiba-tiba 1v1 so early on in the game. So apa kau kena buat? Man, Eli, ada satu rumours yang tengah tular sekarang. Aku tak tahu sahih ke tak, so aku tak nak kata benda ni betul. Tapi rumours mengatakan Sanchez kata dia tak suka apa Maresca cakap dekat dia lepas game dalam bilik persalinan. Seolah-olah macam ada unsur menghina dia. Ini yang dilaporkan, tak tahu betul ke tak. So kita tak nak kata benda tu sahih. Tapi kalau kita tahu apa yang Maresca luahkan pada dia, sebab kita nampak Maresca banyak defend dia juga in public apabila ditanya tentang tak nak beli goalkeeper baru ke ni ke dah bermusim-musim. Tapi kalau berbalik kepada konteks perlawanan tu, tak kisah, mungkin kita tak perlu dapatkan the actual words apa yang dikatakan oleh Maresca kepada Sanchez, tapi lebih kepada just you throw your player under the bus macam tu in public. Dari segi situasi bermain 10 orang, bukan situasi yang begitu asing pun dalam perlawanan bola sepak. It happens. Tak, maksud kau dia through Sanchez in the public dengan kenyataan apa? No, maksud saya macam cerita dia cakap, exactly yang dia kata macam lebih Berbulu score. Like what does that, what kind of motivation it give to your players, right? So dia cakap macam tak pernah terjadi lah, macam ya Allah dosa paling terbesar lah. Hakikatnya tak. 95 minit tu dimainkan, kita akan berdepan dengan situasi main dengan 10 orang. Tapi kau tak rasa ke atas dasar kenapa dia sakit hati adalah mungkin dia dah bagi Sanchez ni banyak chance. Sanchez ni kita cerita pasal mistake ni bukan kali pertama, babe. Betul. Ni dah bermusim-musim kau rasa kita cerita benda ni. Betul. So kalau imagine kita yang nampak dengan mata kasar, kita bukan pakar, kita bukan expert. Dia adalah manager yang day in day out dengan Sanchez. Mungkin dia dah ada bagi pesanan tertentu yang Sanchez tak follow ke, dan mungkin ini adalah kira ni last chance untuk kau ibarat dia, mungkin aku tak pasti. Tapi mistake ini aku takkan cakap ini 100% salah Sanchez pun. Dia kolektif. Bila kau dah terlepas macam tu, lagi-lagi bila kau tak menang header sebagai seorang defender, the first ball datangnya daripada keeper United sendiri dan kau tak menang first ball. Apa je keeper boleh buat? Dia boleh charge in dan extend. Dan itu benda-benda macam ni boleh saja berlaku. Dia berlaku kepada keeper world class sekalipun. Bila aku dengar bila aku tengok benda macam ni berlaku dalam game, aku teringat balik kepada transfer window. Chelsea fans mesti ingat benda ni. Momen di mana Chelsea hampir-hampir dapat mainan. Ingat lagi tak? Betul. Disebabkan ada isu tarik tali dengan Milan, sebab ialah kita dah tahu Milan pun selalu buat hal dengan Chelsea. Dan persoalannya lebih besar macam kenapa Chelsea tak prioritize pun penjaga gol, which is bagi aku something yang aku rasa fan Chelsea sendiri mungkin akan mengakui is something yang menjadi satu keperluan. Tidak. Gigio Donnarumma pernah jadi open. Nak kata duit tak ada, duit ada datang daripada klub macam Chelsea. So mengejutkan cakap tak ada duit. Mengejutkan Chelsea punya board ni tak masuk sekali dengan City untuk dapatkan Donnarumma. Sebab kita nak pergi ke Twitter sebab aku ada buka satu soalan pasal Chelsea dan tentang rekod diorang tak menang kat Old Trafford sejak tahun 2013. So soalan yang aku tanya, jom kita tengok sama-sama kat Twitter. Soalan dia adalah kenyataan Maresca tu sendiri, lebih baik benarkan Mbomo skor daripada kena kad merah. Apa makna kekalahan ni? Reaksi korang tentang subs Maresca tu sendiri. Mazraoui jatuhkan João Pedro tu clear penalty ataupun tidak? Bagi aku clear penalty. Aku nampak ada contact Mazraoui kepada kaki João Pedro dulu. Ni aku okay. Loki kata Maresca stuck too rigidly to his possession textbook style, which is lack flexibility for the situation. He should keep the game balanced 4-4-1 instead of back 5. Boleh setuju? Palmer not fully fit, have to go and maintain Esteval for counter threat. Kesimpulannya awal sangat kau nak bertahan. Kan? Lepas tu Ronaldo katanya Maresca once again try to be like Pep. But this time an overthinking Pep, Maresca just like Pep tactical in UCL final versus Chelsea.
kekalahan ini bermaksud Amorim stay. Jauh kau menyimpang bro. And for the penalty, of course it's not a penalty when you're in a blue shirt. Thanks PGMOL. Okey, dia marah, aku faham. Sebab dia fan Chelsea ni mungkin luahan dia sebegitu kan. Rizwan Khan katanya Chelsea masih belum mempunyai skuad yang matang untuk mencabar kejuaraan EPL, menunjukkan Maresca masih belum di tahap coach kerana faktor kurang pengalaman ex-coach di level tertinggi, bukan penalti kerana Mazraoui dapat menyentuh bola ke. Dia sentuh bola dulu sebelum terkena. Ni fan Man United dalam studio ni pun mengakui yang Mazraoui kena menjatuhkan Pedro terlebih dahulu. Aku akan cakap benda macam ni lah. Dia apa yang datang dulu. Kalau bola dulu, apa pun yang berlaku lepas tu is not happen. Ya, that's why aku cakap dia jatuhkan Joao Pedro terlebih dahulu. So kau dahulu. merasakan dia jatuhkan. Aku nampak benda tu. Okey. Ke aku salah nampak? Tak, aku tanya kau. Alah, tapi kalau referee kat atas padang pun depends, right? Positioning kat mana referee tu. Kalau dia nampak, But they got tapi VAR. ada VAR. Tapi kalau dia kata macam it was very clear memang. VAR sekarang aku tak percaya bro. Sesama Player kena so, tarik baju belakang dalam kawasan penalti pun tak boleh. So, apa yang you percaya? Ha? Apa yang percaya? Tak, aku tanya kau serius dulu. Tanya. Kau percaya VAR ke? Klub kau? Jangan terlalu put me. Sekarang ni, Don't put me. klub kau Eli yang paling banyak Kita komplain nak pasal cakap. VAR. Kau nak cerita dengan aku? Tak, aku tanya. So, you tak percaya lah. Apa yang you percaya? Macam mana kau nak percaya dengan satu institusi yang terlalu banyak kesilapan dalam setiap musim? Sampai nak kena ada akaun sendiri tu. Nak bagi tahu apa dia punya ni, apa dia punya decision. Okey, kita beralih ke perspektif Manchester United kejap. Okey? Sebab kita cerita pasal keeper Chelsea. So, dia berkait rapat dengan apa yang one of the fans on your Twitter cakap tadi. Betul. Di mana adakah ini merupakan petanda Emery would stay? First win Awal back. sangat ini sebab No, maksud I memang awal sangat, tapi permulaan perbincangan. Betul. Untuk sebab topik last yang week relevan ni. rasanya semacam segala-galanya buruk je. Last week. Selang seminggu, satu kemenangan, tiba-tiba Man United XG paling tinggi antara semua tim. Tapi XG paling tinggi tu bukan ke dah beberapa minggu Okey, itu dah? satu. Satu lagi, dalam jadual kesukaran antara semua tim, Man United jadual paling susah. Tapi still, Man United dalam kedudukan menang 2, kalah 2 seri sekali. Which is not so bad lah. Taklah seteruk yang kau sangka. Sebab kan last week kita cerita, Amorim tak pernah menang lagi dengan big team. Selain daripada satu game je dia menang selama ni. Dalam 8 game yang dia menang tu. Ini dah game yang ke-9 dia menang lah. Lawan dengan Chelsea. Kira big team lah kan. So, pendapat kau tentang Amorim punya future ni? Berdasarkan perlawanan yang dia pertunjukkan lawan dengan Chelsea. Berdasarkan lawan dengan Chelsea, I'm still not impressed lagi tau sebenarnya. Sebab, okay, fine. Betul second half memang kau dah tak boleh buat apa-apa. 10 lawan 10. But kadang-kadang, kita kena check balik. Red card dalam masa hanya 5 minit. And then, manager sebelah terus tekan butang panik. Yes, kita dapat 2 gol. Which is benda yang memang kita kena buat. Tapi Sebab kau lawan 10 orang. Sebab kau lawan 10 orang. Tapi, aku tak tahu nak menyalahkan ataupun mungkin benda ni unlucky untuk Amorim sendiri. Casemiro punya second yellow, which is dia tarik orang tu. Kau tahu kau dah on a yellow. Ya. Tapi kau pergi tarik kawan tu, hujung first half, which is aku rasa Amorim mungkin nak keluarkan dia half time. Aku pelik, kenapa dia geling kepala dia banyak gila? Sebab lepas dia dah kena kad merah tu, dia punya geling. Padahal Kononnya dia tak bersalah lah. I think ada satu lah yang I setuju dengan beberapa Man United fans out there, di mana 3 mata untuk Manchester United dapat daripada Chelsea ni bukan petanda yang sistem Amorim tu belum ada sinar pun. It's not even impressive. Format, dia punya formation 3-4-3 tu pun hanya could only be executed efficiently bila Chelsea terpaksa tukar 3-4-2. Yeah. And then diorang kata macam suddenly we have to play back 5. Maresca kata kena main back 5 sebab tak selaku Joao Pedro satu-satunya attacker yang tinggal kan. Bila dia keluarkan Estevao, dia keluarkan Palmer injured. Palmer fair lah tapi aku sebab injury. Tapi aku tak convinced Palmer tu sebenarnya injured. No, dia kata kononnya persepsi sebab nak save dia untuk the other game. Ya. Budak-budak main FPL akan tahu. Memang confirm groin injury. He's been carrying that groin injury untuk jangka masa yang sangat panjang. Dia dah force sebab I think dia orang dan dilaporkan next game week aku rasa dia tak ada mereka tau. Okay. So Palmer is memang injured. Ada reason kenapa Manchester United daripada bulan March sampai sekarang dah September dah masuk Oktober dah pun. Baru sekali je diorang menang dengan pasukan kala yang berdepan dengan 11 players. Kita boleh cakap pasal pasukan 10 players ke kan. 11 ni full squad. Manchester United boleh dapat satu kemenangan since March. What does that mean? Maksudnya dia belum apa-apa lagi. Ni sebab kau memang lawan dengan 10 orang. Betul. Dan kalau lawan dengan 10 orang, manager sebelah dia pergi keluarkan 2 attacker sebab nak save the game. Itu maksudnya satu. apa? Kau takkan diserang pun for that first half. That time, but bila Casemiro keluar, even then
kau still nampak Chelsea walaupun diorang tempang tanpa beberapa attacker sekalipun, diorang still menguasai permainan sampailah momen second half tu Chalobah score gol tunggal Chelsea kan. Kau still rasa macam, boleh jadi bangkit ni Chelsea ni. Boleh jadi seri. Kan? Boleh jadi seri. Sangat menakutkan bila dah situ sebab United seeing out the game bawa Amorim adalah benda yang sangat susah nak klik bersama. Sangat susah kita nak nampak bersama. Seeing out one goal win, something like that, mesti kau akan rasa senaman jantung hujung-hujung. Apa pendapat kau tentang keinginan fans Man United ataupun mungkin keinginan untuk fan neutral melihat kepulangan Garnacho ke Old Trafford ni? Did you want to see him play? As a dalam Manchester game? United fan. As a United fan. Sebab ramai yang bengar memang dia nak tengok dia main sebab nak tengok dia kena bentis itu ke bukan apa tak pastilah. perancangan. Aku bukan nak tengok dia kena bentis. Aku nak tengok dia backup apa dia cakap. Sebab sebelum game kan dia ada cakap, aku nak score, aku nak celebrate and then aku nak minta maaf. Like for what? Kau nak score, kau nak celebrate, lepas tu kau nak minta maaf. Kau nak minta maaf pasal apa? Pasal skor ke? Pasal yang sebab skor lawan dosa dia selama ni? Tak, maybe dia skor lawan dengan tim yang sebelum ni pernah menaikkan dia sebab daripada seorang young player. Which is aku faham dia keluar dengan cara yang tak berapa best. Dan apa dosa dia sepanjang dekat Malaysia ke apa ke, aku tak kisah sangat. Tapi bila kau cakap kau nak celebrate and then kau akan minta maaf, apa benda tu tunjuk sebagai an actual professional. Aku suka Garnacho, I'm a fan of him, tapi apa yang orang kata niat tu pun dah tak berapa nak betul lah kat situ. And you rasa apa sebab terbesar kenapa dia sebenarnya tak jejak pun padang tu? Sebab terbesar ni, sebab dia orang dah tak ada substitution. Besides that lah. In an ideal world lah. Because the reality was, if you watch the game, you will know that. Dia orang dah terguna tiga atas senario. Aku nak explain kat dia yang the first half is dia dah guna 3 sub. Ya, you tak payah explain. You tak payah explain. Then the second half, dua window. Dia tak expect pun Sanchez kena keluar and everything. But also at the same time macam kita kan bermain dengan persepsi sebelum perlawanan start. But for me, memang dia takkan I would say dekat sini yang sebenarnya Maresca rugi sub. Dia rugi sebab first 5 minutes kena kad merah, terus keluarkan 2 attacker. Terus keluar 2 orang. Satu untuk masukkan keeper. Tak, kau dah rugi satu dekat situ. At least satu tu boleh lagi. Kena letak konteks. Okay. First substitution dia keluarkan sebab he had no choice. He had to replace for the goalkeeper, betul? Ya, betul. Second substitution, he had no choice because Palmer was injured. No, yang tu faham. Okay. Sub yang ini sub second window. Sorry, second was Neto ke Palmer? Mana yang Neto dulu. Okay. Neto bersama Estevao keluar. Neto yang aku tak masuk akal sebenarnya. Okey. Aku tak kisah Neto atau Estevao keluar, tapi bukan dua-dua. Sebab kalau dua-dua keluar, kau merugikan satu sub. Bila hujung-hujung game, kau rasa macam, ni boleh comeback ni. Okay, so the very reason kenapa I initiate this kind of conversation, kenapa I nak question kan, it's not about, fine, Garnacho tak boleh masuk because ada masalah dan dah you ran out of quota of substitution. Sebab 2 perlawanan sebelum perlawanan berdepan dengan Manchester United ni pun, orang dah persoalkan dah dia punya substitution problem tu. Berdepan dengan Brentford. Bila Chelsea dah trail 1-0, tiba-tiba 3 substitution by half time. Berapa kali you nampak coach dekat Premier League buat 3 substitution masa? Itu sebabnya soalan pasal Palmer tu. And then dia buat public declaration that he made a mistake. Bukan aku nak defend Maresca, tapi kenapa aku cakap benda tu? Konteks perlawanan tu lah. Dia tak expect. Yes. Player macam Garnacho tu is a luxury. Dalam case ni, he's a luxury. Betul? Kau boleh kata, is he a game changer? Mungkin dalam second half tu kalau Gusto ataupun siapa seorang lagi yang masuk? Aku tahu Gusto salah satu yang masuk dengan Andre Santos. Betul yang masuk? Salah satu lagi player yang masuk. So maybe instead of Gusto dia boleh masuk. Tyreek George. Okay, so that's a centre forward. Okay. Right. So maybe antara dua ni mungkin Garnacho boleh masuk. So bila mungkin itu soalan Nelly lah. Instead of those 2 substitution, kenapa tidak Garnacho to make a difference, to make a change kan dalam game tu? Actually boleh je nak jadi Garnacho instead of Malo Gusto. Tapi persoalan aku masih lagi kepada 2 sub awal tu sebab kau hanya merugikan satu sub. Sebab I pun macam ada feeling macam I don't think Maresca ada niat nak protect pun Garnacho dekat Old Trafford macam sentiment maybe dia akan hostile ke treatment and everything. But also at the same time mempersoalkan tactical in terms of using the substitution. Tengok dia orang jumpa Brentford.
and then dia jumpa Bayern Munich. It's the same kind of pattern, and fans keep on questioning the same thing. And then honestly, Maresca memang save the best for last lawan dengan Manchester United. Still didn't come up with the best. Tapi to be fair, you're talking about the Club World Cup champion. Okay, and benda tu nak capai tu bukan mudah lah. Nak capai Club World Cup But tu. to be more fair, for you to be a World Cup champion, lawan dengan Manchester United yang tengah melalui fasa yang sangat tengah struggling, more reasons. Ya, tapi aku rasa benda ni pun satu ujian juga untuk Maresca. Okay, sorry. Yang kau boleh kata sama ada dia gagal ataupun dia pas. Sebab mungkin ada setengah neutral fans akan nampak, even mungkin segolongan Chelsea fans akan nampak benda tu as satu kegagalan. Sebab bila kau diletakkan dalam situasi sukar seperti ini, reaction kau nampak macam panik. Ada unsur panik juga, kan? That's why I said. But also on that note, I rasa kita patut pay really good credit to Manchester United. Di mana berdepan tak kisah, fine lawan dengan lawan dengan squad ada 10 orang kat atas padang. Tapi yang the biggest takeaway daripada game tu, yang maybe you perasan, intensity, aggression, betul nak main macam ada winning mentality on the pitch. Itu exactly apa yang Manchester United tunjuk. Memang yang tu memang start nak ada lah. That's at least kita tahu United boleh main kalau diorang main macam tu consistently. Sama macam first game lawan Arsenal pun. At least good fight, exactly. And then they lost it. So harapan untuk Manchester United agar mereka lawan 10 orang setiap minggu. Ya, betul. Okay, kita akan berehat sebentar bila kita kembali selepas ini. Kita akan berikan fokus kepada, of course, cara untuk korang menang tiket JDT dan juga Machida Zelvia minggu depan selain topik Arsenal. Jangan Dia macam besarkan tiket tu daripada kelab aku. Faham? Tiket tu lagi penting. Alright guys, terima kasih kerana masih lagi bersama kami dan secara rasminya ini adalah isyarat memanggil untuk korang menjadi pemanggil terpantas dekat sini untuk call kami. Tapi sebelum tu relax dulu. Sebelum tu soalan untuk IG dan TikTok untuk korang memenangi 2 tiket menyaksikan JDT lawan Machida Zelvia. Di mana? Di Stadium Sultan Ismail Selasa hadapan. Stadium Sultan Ibrahim. Sorry, ya Allah. Stadium Sultan Ibrahim. Suka hati aku je kan. Stadium Sultan, nak cakap laju macam ni lah Man. Stadium Sultan Ibrahim pada minggu hadapan. Di mana korang boleh menyaksikan perlawanan ACL Elite. Okay? Yang melibatkan JDT dan Machida Zelvia. Aku jangka akan menjadi satu kebangkitan. So, soalannya untuk IG dan TikTok. Okay? Korang kena komen dekat bawah video yang aku, Eli dan Aiman dah post sebelum bermula BDB tadi. Kalau kau pergi tengok sana, kau akan nampak video tu. Aku, Eli dan Aiman ada promo dekat IG dan TikTok. Kau kena jawab dekat bawah tu. Okay? Siapakah penjaring terbanyak sepanjang zaman di Liga Super? Berapakah jumlah gol yang dijaringkan itu? Soalan susah sikit lah kan kalau dekat IG dengan TikTok. Sebab yelah kau ada masa, kau boleh Google, kau boleh apa semua kan. Okey, sekarang adalah isyarat memanggil untuk korang call kami sekarang dekat sini sebab aku janji soalan yang dekat sini kejap lagi. Bila aku jawab panggilan korang adalah soalan yang jauh lebih mudah dan korang boleh menang 2 tiket. Okey, so call aku sekarang, nombor dia adalah 0389578463 untuk tiket menyaksikan JDT lawan Machida Zelvia ACL Elite Selasa hadapan. Alright guys, untuk segmen seterusnya, jom kita tengok game ni dulu. One last match to wrap up this Premier League weekend and doesn't get much bigger than this. Arsenal versus Manchester City. To the right to Gianni Reinders, and he gives it to the Norwegian, and Erling Haaland gives Manchester City the lead with their first shot of the game. Five minutes of stoppages remain. This is Martinelli. It's a great run over the top of Donnarumma. In the 93rd minute! Only as far as Madueke, who cannot keep it down. Better from Arsenal. Alright, ini adalah keputusan akhir dan statistik masa penuh di antara Arsenal dan juga Manchester City. Pelan Arteta menjadilah sebab dia play for draw kan. Seolah-olah dapatlah draw. 12 shots, 5 untuk City sahaja yang park the bus kali ini. Pep melanggar segala hukum hakamnya macam Eli cakap minggu yang lalu dengan membeli Donnarumma satu. Sekarang ni dalam game ni first time kau tengok City dengan possession terendah dalam sejarah mereka. Kau boleh nampak dekat situ 32.8% sahaja. Expected goals however, dengan segala possession yang kau ada pun beza 0.02 saja di antara kedua-dua pasukan. Mengatakan sesuatu lah dari segi kreativiti itu. Kerana apa?
Kerana apa, Man? Tapi pun touches dekat dalam opponent box tu yang sebenarnya sangat-sangat aku minat nak tengok sebab beza sampai 32 tapi kau tak dapat a clear goal scoring opportunity. Merunsing kan? Adakah ia hanya bermaksud tentang kreativiti Arsenal lepas semua signing? Aku suka kau petik benda tu, We Ellie. talk about presence of Donnarumma dalam kotak penalti itu. Dari segi probability nak cakap pasal Arsenal, dari segi statistik ataupun numbers when it comes to creating set piece situations dalam game. And berapa banyak goalkeeper yang nak cakap probability untuk kita orang convert goals kan recently yang selalu di perkotak-katikan kononnya bila dah tak ada play lain, you gonna go back. At the end of the day, admit that kita establish another dimension untuk mencarikan goal. And conversion and numbers over the past few seasons have proven that. Fine. Okay, then orang dah boleh tahu, okay, now they know how to shut down Arsenal. Slow. Kau kata another dimension of scoring goals is what? No, kita orang punya nak buka, you know I like to use playbook, right? Tak, aku faham. Tapi apa dimension baru yang kau cakap tu? No, I cakap dari segi set piece situation yang orang selama selalu kata lah. selama ni. Kan cakap past few seasons, right? Aku And then aku people, ingatkan kau cakap dalam game ni. we have been found out, bukanlah been found out, tapi pihak lawan lebih efektif untuk shutdown kita orang. Tapi takes one player, Donnarumma, just to shut down most of our set piece probability. Dia tak salah. So nak cakap, yes, dari segi, I think most of the touches coming from those kind of situations. Fine, numbers hurt you kan bila tak ada results. But also at the same time nak cakap, bukan kita orang yang main nak draw sebenarnya. Yes, Haaland got the first goal. But I think the rest of the game, siapa yang tengok gini tahu kita orang, I tak rasa Arsenal datang main nak draw. Tapi adakah Mikel datang main dengan cara paling conventional untuk make sure that it's the safest football ever again? In a way, yes. It's not that, Ellie. It's not that. You know why? It's not just that. You want to know why? Okay, it's not just that. Mungkin kau boleh kata nak backup Arteta macam-macam lah, macam mana dia tak turun dengan that formation untuk play dia whatever the cara dia bermain tu menguasai permainan dan sebagainya. Tapi bila kau tengok the lineup with the wealth of talent yang kau ada dekat bench tu, you're talking about Eberechi Eze. Kau nak cakap pasal talent on the bench. No, okay. No, I get it. Maknanya dia nak... If you know Arsenal, even we all follow Arsenal. We all are football lovers, kan? Even though you're not a fan of Arsenal, but you follow Arsenal. You know Arsenal play with the number 10, which is Martin Odegaard. You don't have Martin Odegaard now. Okay, you can't play Martin Odegaard now, but you have Eberechi Eze, which is your second option. But you don't even choose to play him, and you go to a midfield trio who are mostly known as defensive midfielders. Declan Rice before he came to Arsenal was a defensive midfielder. He still is. He can play as a number 8, betul. Tapi dia still hakikatnya adalah seorang defensive midfielder. Defensive minded lah kan. Tak ada number 10 kat situ. Ada number 8 lah, Merino dengan Declan Rice. Zubimendi as the number 6 kan. So kat situ dah ada unsur negatif yang kau masuk ke dalam game ni dengan satu niat seolah-olah engkau tak nak kalah. Bukan kau nak menang, tapi kau tak nak kalah. Kau faham tak maksud aku? Okay, Aiman, you right? Okay, what kan? Betul kan aku kalau aku salah? Actually, aku ada benda yang aku second juga sebab, of course, bila kau main with that kind of three, dari mana kreativiti tu nak datang? Adakah ia hanya datang daripada Noni Madueke yang, to be fair to him, banyak kali juga dia bombing forward, ada beberapa kali juga O'Reilly datang dan boleh defend dia. Tapi aku merasakan, if there is this one thing, kalau kau nak stay with that midfield three, and kalau kau nak unleash Noni Madueke lebih banyak, aku lagi prefer untuk melihat Noni Madueke tu jadi inside forward lebih. Sebab just bombing that forward, just bombing that right hand side sahaja is not going to cut it. Pada aku, kalau kau tak ada orang macam Odegaard ataupun at least Eberechi Eze yang pada aku patutnya start. But he's a different dimension to what Saka offers lah. Yes. Tapi kalau dia dapat buat benda macam tu, aku rasa that midfield three is still fine. Kalau kau ada that one outlet yang boleh jadi kreatif, yang boleh mengkucar-kacirkan pertahanan City tu sendiri. Tapi aku tanya kau secara jujur, Eli. Dalam game ni, the minute Arteta sedar kesilapan dia, Arteta ni jarang sedar kesilapan dia. Ataupun dia sedar kesilapan dia terlalu lambat. Dalam game ni, aku rasa Arteta mengakui kesilapan dia dan terus mengubah dalam half time dengan kemasukan Saka. Of course, Saka masuk for Madueke yang dilaporkan sekarang ni mungkin ada kecederaan lutut untuk jangka masa 2 bulan. So dia masuk untuk Madueke. And kemasukan Eberechi Eze change the game. For sure. Bukan saja dari segi jaringan Martinelli tu dia assist, tapi juga dari segi beberapa shots, beberapa chances created yang ball Arsenal nampak lebih forward and everything. Firstly, I think I ada
mention, dan kita dah discuss pun dalam episod sebelum ni, 9 new faces in a squad. Like, he has to learn the job on the go. Bukan hanya kepada manager, but also players. Like, they have to redesign themselves on the job. Itu memang one line yang I rasa macam, that's why Arsenal fans understand what he was trying to do. And Arsenal fans, bila kita orang cakap, kita orang faham, it doesn't also mean yang kita orang 100% agree lah. Tapi there's a reason why it's Mikel yang dalam position tu and kita the football fans. And also in terms of on paper, it looks so pretty. Saka and Eze starting. But also at the same time, nak cakap, yes, spark of creativity datang pada midfield. You letak Zubimendi, letak Marino, letak Rice. You look at these three, who's going to be, siapa yang akan jadi the playmaker? But also at the same time, but one of them pernah score like hat-trick international game. Rice has been great, like, and has been improving in terms of creative output dekat Arsenal. Marino has his moment dekat Arsenal, but still not the best playmaker jugalah in terms of midfield, right? And then berapa kali Arteta dah tukar substitution halftime dengan 2 player. 6 tahun dekat Arsenal, ini kali ketiga. So whatever that we have in our head cakap, oh the moment Eze masuk, tukar gameplay and everything, semua tu dia time kan. Because dia menghadkan masa. Okay, first again, go back to my apa yang I share tadi. Ada 9 player baru dalam squad untuk season ni kan. Like a lot of that kena change here and there and everything. Tukar substitution 2 player, menghadkan masa untuk City nak study our whole gameplay throughout the whole 90 minutes of the game. Sebab kalau you guys understand kenapa kita orang like banyak juga kita orang kena limit dari segi bila kita orang pegang bola, we couldn't really do much sometimes sebab City punya out of ball movement so efficient. So efficient. So diorang study kita pun like they were playing chess. Tapi benda tu tak boleh nak ditranslatekan dengan mata kasar as we watch lah. Sebab tu lepas game I nak katalah berkualiti atau berkelas tinggi macam City dengan Arsenal, kena faham exactly what was happening from minute 1, minute 2, minute 3. But this chess gameplay, man. Chess gameplay bukan untuk permainan kita, tapi untuk permainan 2 manager yang berkelas. Tapi ini bukan kali pertama dia orang berjumpa. Yeah, for sure. That's what Arsenal had. But the last time was 5-1 Arsenal. Exactly. Yeah, with the no 9 new faces too on the go. Okay. Tak. Tapi aku rasa apa yang cuba diluahkan di sini is even segolongan Arsenal fans yang aku kenal sekalipun banyak share dekat aku point of view dorang, which is it's still very rigid, it's still very you are playing at home. Kau main dekat home. Kau faham tak maksud aku? Dan aku merasakan benda ni bila halftime substitution dia dilakukan, dia dah tahu dah sebenarnya yang dia boleh buat. And macam-macam dia cakap it's timed, but it's time to perfection sebab Pep dan City sendiri yang membantu. And I rasa like before kita nak wrap kat bukan nak pergi IG kau. Sorry. Okay, before nak pergi IG pun I rasa ada one thing yang macam just nak point out. I rasa itu menunjukkan rasa hormat yang still tinggi kepada Pep. Orang cakap okay fine Pep has lost it, but Mikel knows that he still has it. Okay, topik ni dah habis lagi Ali. Kita akan sambung lepas IG kau. Okay, I nak tanya. Okay, I lupa. Sorry. I tanya kat Instagram I 1 point from Arsenal lawan City. What do we feel? So, ada yang share, Rabani kata, we feel a bit lucky. Supposedly we can win 3 points and why Arteta don't put Eze from beginning. See? Legit. See? And Yaya katakan putus asa beli creative attacking play tapi still tak guna as starter and play defensively at home. And Shamir katakan City park the bus is the most weird things to see. As Liverpool fan, mad respect for Arsenal. See, even your fan Rabani tu pun cakap benda. I think bukan Arsenal fans sendiri no, kan? even I pun akan question kenapa tak put Eze from beginning. But also I try to understand like dia punya rigid and safest way to play against a high quality walaupun team like City. Jangan lupa dia orang play macam ni pun dia orang still concede sangat awal dengan Erling Haaland. Walaupun yes itu datang daripada mistake and then Tijani Reinders what a player. Yeah, but I think you cannot blame 100% Saliba also for that situation because kalau kau tengok balik apa yang berlaku, cara Reinders yang seolah-olah dia macam shaping to shoot. The passing was perfection. Tak, dia nampak macam dia nak shape dia punya muka tu Tijani Reinders ni masa dia nak pass bola sebab dia ada option kiri kanan kan. Yeah. And dia boleh kiri kanan juga. Dia boleh kiri kanan juga and dia boleh shoot kiri kanan juga. Yeah. Itu satu aset dia. Like just 2 factors like passing was like almost perfection. And then what Haaland hanya Erling ambil Haaland. It's like you only and took kau him boleh rasa 25 langkah. Kedua-dua centre back Arsenal tu pula dalam kedudukan macam dia macam diagonally. Aku nak buat macam mana ni? Aku sama ada seorang nak kena cover. Saliba lah was closest to Haaland kan. Tapi by the time bola tu dihantar dan first touch Haaland yang sangat-sangat cantik, memang it was too late lah kan. Tapi I totally setuju like macam I pun like constantly menunggu bila Arteta nak pull the like just let go the handbrake, just like go. Okay. Yeah. But also maybe I kena terima reality macam if my manager is not that manager yet, I have to wait lah. Tapi satu persoalan kan. Okay, all about this Arsenal being like
tunggu masa nak go kan. This is one question about Pep. Like aku dah perasan beberapa game dah ni, dia try untuk jadi terlalu rigid lah tiba-tiba. Tak, dia try jadi terlalu compact lah tak, tiba-tiba. aku rasa dia trying to adapt because dia sedar his total control type of football that he used to play, you know, from all the evolutions of tiki-taka and whatnot to what he is today, it doesn't work anymore. Even dengan adanya Rodri yang dah kembali. Ke sebab dia dah start untuk tidak mempercayai player dia sendiri? Bukan. No. I lebih kepada rasa, I tak tahu kenapa. Macam, you know, sentimen orang bila dah habis tengok gini, dia kata macam, oh, just another boring game out there and everything kan. No. Tapi yang I nampak dari segi, like, just very technical about the game, dua manager yang keep on finding new ways, jumpa jalan baru untuk there's another way to make football game more boring. You know what I mean? And kalau itu bukan tactical battle ataupun percaturan taktikal atau benda yang kita tak faham dari segi, you know, like, technicality yang sangat tinggi, what is that, right? Okay. Seorang player aku nak tanya Eli, sebab walaupun dia dah skor 3 gol apa dalam 5 game, kan, tapi aku rasa tu macam ada stat padding jugalah. Disebabkan kalau kau tengok gameplay dia ataupun kau tengok stats dia, Victor Gyökeres yang kau nampak dalam 3 daripada 5 game mencatatkan 0.00 XG ketika lawan MU, Liverpool dan City. Okay, even yesterday, bila kau tengok dia punya movement, there's something awkward about Victor Gyökeres dengan cara dia bergerak, cara dia bermain. Okay, kau rasa benda ni adalah faktor dia belum adapt dengan Premier League lagi ke, dengan speed, dengan intensity, ataupun dia belum adapt lagi dengan corak permainan Arsenal? Definitely both. I rasa kedua-dua. I think dari segi pace, I think pace Premier League, intensity tu benda paling senang you nak get a heads up before you nak pergi ke liga baru. Tapi dari segi like, sebab Mikel tak boleh just focus how to adapt dia dengan gameplay. Mikel also has to adapt dia dengan kehadiran player-player baru yang dia tengah adapt. So there's a lot of adapting punya gameplay dekat Arsenal sekarang. And benda tu bukan one dimensional. Daripada players, daripada coaches, daripada players lama. Sebab kalau dalam game lawan Manchester City tu pun, it's not just the new players. You can see struggling macam just to understand macam nak establish proper rhythm. Even the old players pun nak find their way pun through the game. So I suka dari segi macam it's a refreshing thing to look at Arsenal now. But also it brings us back to persoalan tu lah. Okay, jawab persoalan you. Bila nak tunggu Arsenal go? Bila nak tunggu Arsenal go? It has to be another season. I kena tengok until like when they're very comfortable. Dan bila the Arsenal punya gameplay, like it allows you very little room untuk make mistakes. Okay. It's going to be so dan tough. sebab that one mistake yang berlaku pun yang membawa kepada gol adalah mistake tau sebenarnya. For me it's a mistake. And everything else was just so nice to watch, you know. Maksud kau apa? Gol City ke gol Arsenal? Gol Arsenal. Pada aku ada masalah. Aku akan ada masalah sebagai orang yang tengok bola. Aku akan ada masalah bila Pep main 5 at the back. That's one very Who is pelik that? thing. This is not Pep. But bila Haaland keluar minit ke-75? Itu pun satu. Dan ada banyak benda pelik dalam game ni. But satu benda yang paling pelik is bila kau main back 5, tiba-tiba kau main back 5 yang sangat ke atas. Biasanya lagi pula John Stones masuk, Nathan Ake masuk. Ya, semua ni masuk tapi main back 5 tapi back 5 tu tinggi amat. Highline back 5. Highline back 5. I've never seen that in I don't know how many years. Now you have seen it. Now I've seen it. Now let's talk about the quality of the goal. Kita nak cerita pasal quality jaringan tu. Kenapa bagi aku bukan finishing Martinelli saja. Tetapi bagi aku it's that this is why Eberici Eze bagi aku antara salah satu signing yang aku sangat jealous dengan Arsenal sebab it's such a good signing and dia pun nak pergi sana sebab dia patut pergi Spurs. He's a Arsenal homeboy kan. Dia daripada dulu lagi dengan Arsenal. So dia tak ada frustration sebab klub tu lepaskan dia apa, dia memang nak kembali pada Arsenal. So bila kau tengok cara dia main, tiap kali dipanggil, diberi peluang, dia take advantage of that situation. Even game lawan Nottingham Forest, cara dia feed Gyökeres dengan tap in je untuk score goal. He can create, he can score, dan that ball untuk memecahkan perangkap offside di mana Martinelli terlepas tu, and of course what a finish Martinelli kan. And dia perlukan 2 bola yang cantik sebenarnya lah untuk menewaskan Donnarumma kan. Apa dapat kau bila kau tengok quality seumpama itu yang sorry to say aku jarang sejak ke belakang, mungkin dah dekat 2 tahun aku tak nampak Odegaard buat pass macam tu. No, Odegaard has been looking dah dekat 2 tahun his dah. way back. Tapi nak cakap saya dulu ada, sekarang dah tak ada. I rasa macam dia antara personal memang like closest to my heart lah. Sebab I rasa dia pemain EPL kedua yang I interview virtually, like tak jumpa, bukan kat training ground. Even before I kat Malaysia macam
masa dia dekat Crystal Palace, and it was I think like bulan ketiga, bulan keempat kat Astro, and then Super Sports asked me to interview, and producer rasa macam dia orang publish that interview on YouTube. Okay, so kalau korang search Eli Famira and Eze ada. Tapi also you guys akan dapat tengok Eli zaman-zaman malu dia. So cara I cakap kat Eze macam memang macam malu-malu. Kalau aku pun aku malu, babe. Baru 3 bulan. Malu-malu macam crush. Macam I had, senyum-senyum macam kalau aku tengok Asal kan lepang. vibe dia macam mana ni? No, Eze is such a nice person. Dia on the darling TV. lah. Dia memang a very nice guy to dia talk sweet to. Lah. Very sweet. Kita orang cakap pasal dia punya favourite game. Pelik pula bila aku cakap sweet. Benda-benda sweet ni. And then bila masa dekat I kat UK, I pergi training ground, and then I terserempak dengan dia. So I rasa macam I jarang ada starstruck moment. Alright guys, cari balik video tu. Kalau tidak mungkin penembik kita gini akan pergi cari balik. No, but also at the same time, tapi nak cakap saya Eze sebagai seorang pemain, kita ada data sentimen dan persepsi. Bukan sentimen, I shouldn't use that word. Kita tak masa ni. Dari segi dia memang bukan pemain secara idealnya yang diperlukan oleh Arsenal base, because dia just a luxury player. Itu luxury player dari segi transfer window dapat last minute. Context. But the moment he came on, actually he was the player we needed. It's not a luxury, he's a necessity. Not a luxury. That's what I'm saying. This is the problem with Arsenal fans. He is still a luxury, but also at the same time the exact player we needed. No, he's the necessity. Kau tak boleh cakap Eze is luxury. No, I'm saying luxury dari segi we dia were bukan so luxury. Dia kepala. He is so I get luxury it. that we were so lucky that we got him instead of Sebab Spurs. dia lah player yang boleh membuka kunci low I block. agree. So it's a keperluan. Okay, anyway, kita tutup segmen ni. Although that's no longer low block. Yeah, Lepas ni kau tidak tak habis. Yeah. Berehat lu. Liverpool lah lepas ni. Yes. Alright guys, waktunya untuk menjemput pemanggil terpantas yang bersama kami untuk menangi tiket untuk menyaksikan JDT lawan Manchester Xavier di Stadium Sultan Ibrahim pada minggu hadapan, Selasa hadapan. Okey, so kita ada siapa namanya di sana? Hello? Muhammad adalah pemanggil terpantas daripada Ceras Mat? Ya, terima kasih. Okey, Mat. Memang tak ada masalah nak pergi Johor tengok game ni minggu depan, apa semua? Minta tak ada masalah lah, naik bas lah. Dengan harapan kau dapat menang lah tiket ni. Okey, 2 tiket, standby. Soalan dia adalah, siapakah penjaring gol pertama untuk JDT dalam saingan Liga Super 2025? Okey, apa jawapan dia? Sekejap, apa? Kau Cik, dia pula yang fikir jawapan. tak, aku kena tanya penembik aku ni apa jawapan dia. Dia pun tak bagi jawapan. Tak, jawapannya gol tu dalam 9 minit lebih. Kau tahu mana apa? Kau memang pengulas lah. Mat, kau diam je, Mat. Kau tengah cari ke saya jawapan ni, Mat? Bukan, Mat, saya nak jawab. Kalau you pun janganlah letak phone tu bawah. Okey. Saya nak jawab yang penyerang apa tadi? Oh, itu Penyerang soalan kat IG. Bukan IG. Ini soalan baru. Soalan untuk awak lain dekat sini. Dengar tak soalan tadi tu? Oh, soalan saya lain. Soalan untuk awak lain. Jangan risau, lagi senang. Soalan ni lagi senang. Kau tak dengar instruction ke, Mat? Kita ada banyak soalan-soalan berbeza, tapi soalan untuk awak yang ada dekat screen tu. Sekarang kau nak dengar balik soalan balik tak? Kau nak dengar balik soalan tak? Boleh dengar. Tak apa. Saya jawab je lah. Saya rasa je lah. Saya rasa boleh lah. Penjaring gol pertama JDT dalam saingan Liga Super. Berdepan dengan kelas saya, Aiman. Musim baru ni. Saya nak jawab lain, tapi saya rasa je lah. Okey. Jawapan dia Bersin da Silva, betul? Salah. Boleh tak kita bagi soalan lain? Salah lah, bro. Nak bagi clue ke, Man? No, atau kita tanya dia soalan yang kat Instagram tu. Okey. Boleh? Boleh ke? Penembik? Tak boleh, Soalan Okey, bagi clue. Okey, bagi clue. Seorang lagi Brazilian, nama dia pun belakang ada Da Silva juga. Dalam skuad JDT. Dalam skuad JDT. Dalam skuad JDT, Da Silva asal ada 2 je kot. Nampak kita punya simpati ni. Kita orang ada hati bebas. Apa? Macam mana? Dia striker. Dia striker. Dia yang ambil tempat Bergson di awal musim. Mat, dia pun ada Da Silva. Kau ada phone tak sekarang depan mata kau? Kau Google je. Ada. Apa salah kau Google? Kan susah pun kan? Kau Google je JDT, pergi masuk tengok last game. JDT lawan Selangor. Pergi balik tengok game pertama siapa skor. Ni dah 3-4 keluar ni. Sampai tengok semua dah. Saya yang jawab soalan ni. Lama ni, Mat. Tak apalah, saya agak lain sekali. Kalau tak ada rezeki saya lah.
Okey, cuba. Okey. Cuba. Save je terus. Jadi Okey, lawan okey. Selangor. Game ni game one save. Okay, apa tegaan awak yang last? Okey, saya bantai je lah. Arif Haman. Salah. Jawapan dia adalah gyro. Jawab. Oh, tak apalah. Tak ada rezeki saya lah tu. Tak, cuba. Yeah. Jangan je. Jawab Jawapan dia. lah. Aku dah bagi jawapan ni. Jawapannya Jairo da Silva. Okey, Mat, aku tak nak cakap apa, Mat. Aku biar orang kat komen kat bawah ni komen. awak dapat tiket ni. Apa pun tanya, 2 tiket. 2 tiket untuk awak. DM IG Arena, nama, nombor phone untuk dan bagi tahu yang awak pemenang dekat program BDB, Tak apa, okey? awak jangan bagi tahu orang macam mana awak menang. Awak cakap je awak menang. Baik. Tapi orang dah tahu, orang nampak dah. Okay, thank you Mat. Thank you. Masa dah tak banyak dah ni. Okey. Thank Okey. you. So, Kita nak... okey, jom. Liverpool, babe. Jangan lupa Liverpool. Ya, kita breeze through. Everton lagi sikit menang lawan Liverpool tu. Salah. Gravenberch. Salah. He'll strike it. In for Dewsbury Hall. Everton's first big chance. Gravenberch. Ekitike. Through. Standing one up for Illiman and Jai and Idrissa Gueye. And Everton are back in the derby. Dewsbury Hall. Whistle goes, and it's Liverpool's day of derby delight. Easy win. Okay. Alright, what game di antara Liverpool dan juga Everton. Congratulations Liverpool, 5 wins out of 5. Kau tak Wow. kisahlah kau win ugly ke, kau apa ke, janji. Kau win. 3 points is 3 Ya, points kau- kan. you win. 15 mata. Dan seolah-olah bila kau tengok cara Hugo Ekitike main sekarang ni macam dia ada satu lagi message yang lebih besar lah untuk disampaikan kepada semua fan-fan bola dekat luar sana. Sebab nampak macam dia hungry untuk buktikan sesuatu. I'm Tapi better than Isak, kata dia. maybe mungkin sebab yelah ada sesuatu yang mengatakan yang dia mungkin tak happy pada ketika dia dapat tahu Isak akan join Liverpool. Sebab Sampai nak kena break bank untuk bawa Isak masuk. Betul. Dan yang best part is bila kau tengok game ni, 2 player yang break the bank yang bernilai sekitar 250 juta duduk dekat bench and diorang still boleh menang tu. Itulah yang dikatakan squad depth. Ini bukan sekadar squad depth ni, ini memang squad segala squad ni. Kan? So, Ellie, bila kau tengok Liverpool this season kita kena akui lah that no matter what, even in this game, diorang dah dapatkan 2 gol tu, lepas tu ada switch off sedikit yang membenarkan Everton masuk ke dalam game. Tapi hakikatnya tak ada satu momen pun dalam game ni aku nampak yang Liverpool tergugat sebenarnya. I think tergugat probably mungkin sedikit lebih berat lah kalau nak digunakan. Tak rasa mereka tergugat. Tapi konsisten dari segi nak tahan the composure of like we're talking about. I rasa daripada game pertama orang sebelum Isak masuk pun memang orang dah katakan Liverpool is like one of the favourites to win. Dari segi the depth and the maturity in handling the composure as a squad. Collective unit yang patut bergerak sepanjang 90 minit permainan tu tak nampak. Itu tergugat mungkin not the right word to describe, tapi also not as composed as how a very solid contender would be. And lawan, I get it, lawan Everton fine, main dekat home pun, main kat Anfield, but it's still a Merseyside derby at the end of the day. Merseyside derby macam mana pun. Pun. Everton walaupun orang cakap Everton nak pergi relegation ke apa ke, Merseyside derby is still one of the best games of the season. Tapi kalau ada satu player yang aku nak highlight which is Slot punya projek. Sebab orang ramai fans Liverpool tahu benda ni. Aku tahu korang tahu. Tapi orang ramai selalu katakan yang Slot ni inherit the quality of Jurgen Klopp. Apa yang Jurgen Klopp dah sediakan untuk dia. Ramai orang selalu cakap benda tu. Tapi sebenarnya fan Liverpool akan tahu macam mana dia created Ryan Gravenberch today. Ya. Ryan Gravenberch yang main sekarang, yang pernah cakap dia suka Zinedine Zidane. Sebab dulu Ryan Gravenberch sebelum ni last season was more of a defensive midfielder yang break up the play dan sebagainya. This season kabarnya Slot tengah mengasah attacking play dia. And kau dah nampak dah dengan 2 jaringan yang dia score lawan Newcastle dan dalam game ni lawan Everton adalah satu indikasi bahawa improvement tu in process.
this is the slot machine yang cuba dibina pada ketika ini, Man? Membawa kepada persoalan yang mungkin Aiman boleh jawab lah. Like, sementara kita nak menunggu Isak kembali or like actually like, you know, properly start playing in a very good form and everything kan. Macam mana slot nak cari jalan untuk actually dropkan KECAM? Such a good form. Okay. One touch elite at the ball. Someone kena drop kan kalau kau nak main Isak. Yeah, Yeah, somebody because that's has to very go. unlikely to see. Sebab kau takkan main two top. You Confirm takkan bukan main two salah. top sebab ada Salah. And you would drop Salah and play two top and like so membawa kita macam how do we see that? How do we see that? When are we ever going to see that? Inilah boleh benda main paling kiri, susah. KECAM dengan Eintracht Frankfurt dulu pernah main kiri kan? Pernah, tapi aku tak rasa that's not even a question right now sebab dia dah sedap sangat dekat depan tu. Tapi dia membawa kepada satu persaingan yang sangat sihat di antara dua striker ni. Cumanya itulah Isak datang dengan price tag macam mana pula? To justify To his justify, play minutes. justify his playing minutes dengan KECAM tengah sedap, betul-betul sedap kan. Dan membawa balik kepada Ryan Gravenberch tadi, Ben. Gravenberch ni adalah pemain yang sentiasa berevolusi. Even sebelum ke Arsenal sekalipun, dia memang dekat bawah je. It's like true 6. Bila dia datang pun baru nak nampak dia ke 8 sikit. Ini silap-silap ni kalau dia betul-betul develop ni, saya rasa tempat Wirtz dia ambil ni. Okay. Yes, ada possibility sebab kita Aku kena akui sayang juga Wirtz untuk tengok dia kat macam mana musim kita badan cakap, tahu. macam mana kita sebut pasal Gyökeres, sama juga kita kena cakap pasal Wirtz. Because Wirtz for the last 5 since dia start the season, apart from game Community Shield, aku tak nampak Wirtz yang aku expect daripada Bundesliga, Wirtz yang aku expect daripada German national team. Aku tak nampak lagi Florian Wirtz yang you know flashy Leverkusen, yang tersenarai hati Leverkusen dalam FIFA Ballon d'Or. Kenapa you kan? rasa you tak nampak lagi? Sebab Macam what could be the ramai contributing mengatakan tentang link up play dia dan aku nampak link up play dia, tetapi hakikatnya bila kau dibeli dengan jumlah Harga sebegitu macam tu. banyak, kau tak boleh jadi sekadar link up player. Kau kena jadi player yang juga secara tak langsungnya. Aku tahu GA ni terlalu hypekan, terlalu disensasikan, tapi hakikatnya bila kau come as a player dengan nilai sebesar itu, kau kena ada output. Okay, Ben, here's the thing about Florian Wirtz. Dia perlukan bola untuk dia betul-betul flourish. Dekat Leverkusen, sentiasa bola akan ada dengan dia. Dekat Liverpool, berapa ramai orang boleh buat benda tu? So akan ambil masa untuk adapt lah. Sama macam Satu ialah ambil masa untuk adapt. Tapi satu lagi is, itulah permainan Wirtz. Wirtz magician on the ball. It's not magician off it. Okay. Okay, because bila you cakap macam tu, like dia perlu bola tu, tapi berapa banyak lagi pemain dekat dalam squad yang boleh buat. So, dia memerlukan masa ataupun that's just not the right kind of profile for that kind of team? No, not that. For me, maybe lepas ni kita mungkin moving forward, Wirtz akan lebih banyak lagi orang kata dimasukkan dalam game. Okay. Guys, ni last point sebab ada satu grafik yang aku jumpa dekat Instagram ni, kat social media. Sebab kan Grealish dengan Moyes ada bising pasal refereeing. Tak silap aku, Dewsbury Hall kena dilayangkan kad kuning hanya kerana mengambil free kick. Quick free kick. Oh, quick free kick. Sorry. Lepas tu faktor Grealish bising, Moyes pun bising pasal faktor cuma ada 3 minit je waktu kecederaan. Lepas tu ada seseorang dekat social media korek tau. Ada seseorang yang korek dekat social media. Bukan aku ni aku jumpa kau jangan marah aku. Nanti orang kata aku bitter lah apa semua kan. Sebab 14 minit. Aku just tak tunjuk kau apa yang orang korek dan ini aku dapat dekat Twitter, masa tambahan yang diberikan, bukan masa tambahan tapi masa kecederaan yang diberikan dalam perlawanan Liverpool musim ni. Bila Liverpool tengah seri atau menghampiri kekalahan, contohnya lawan Bournemouth 7 minit, lawan Newcastle tengah seri 14 minit dia dapat. Okay. Lawan Burnley 7 minit, masa tu 0-0. Lawan Atletico Madrid 2 sama, ketika itu 7 minit. So semuanya dalam waktu kecederaan tu menghasilkan jaringan di mana mereka menang. Kan antaranya lah. Bournemouth mungkin kau boleh argue tak sangatlah sebab Chiesa ada skor lebih awal. Tapi lawan Everton cuma 4 minit saja dan satu lagi game lawan Everton ni total 4 minit tapi kalau ikut board 3 minit je. Ada satu lagi game pun hari tu 4 minit ataupun 3 minit saja. So berapa banyak time wasters dalam 4 game yang kau sebutkan tu kat atas tu. Dia sebenarnya itu pun boleh jadi faktor. Time wasting dan banyak lagi faktor yang boleh membuatkan tambahan masa jadi. Kau faham tak tuduhan kat sini sebenarnya apa? Tuduhan dekat sini. Nak cakap apa? Ref lagi favor Liverpool. Itu yang dituduh lah. Tuduhan tu agak berat lah bagi aku. Merepek lah kan. Kau benci. Dia sama lah macam dulu Fergie time orang cakap kan. Kebencian tu Eli,
ada tahap lah. Aku rasa kau nak sampai tuduh nak kata yang PJMOL sengaja nak bagi tambahan masa untuk Liverpool cari gol tu melampau lah. I think tu macam level-level Liga Super je kau nak buat kritikan macam tu. Kan. Tapi kita stop kat sini lah. Liga Super kan. Tak ada apa-apa. Fantasy Premier League guys, nak tunjuk sikit point aku. Minggu ni dapat green arrow daripada 1.6 juta ke 1.2 juta. 50 mata. Congrats. Yang aku dapat 290 mata secara Wow. totalnya. Tapi hakikatnya aku bukan antara yang wildcard. Pada mula ni cantik sebab aku tak ada Haaland, tapi aku still dapat 50 point. Ramai yang bench boost pada minggu ini, menaikkan lagi purata You point. bench boost ke? Tak, aku tidak. Aku So, you still tak ada guna? semua chips aku masih tak guna lagi. Aku Bila? belum guna wildcard, belum guna free hit, belum guna sebab baru triple captain, belum lagi guna aku punya Awal sangat pakai. guna bench boost pun tak guna lagi. So aku plan nak free hit sama aku plan nak bench boost sama ada aku plan nak wildcard sama ada game week ke-8 ataupun game week ke-13. Masih belum tentu. Tapi this week aku beli 2 player, aku beli Haaland gantikan Mark Gue dan aku bawa masuk aku keluarkan Salah, aku bawa masuk Ilman Ndiaye daripada Everton. Ilman Ndiaye. Tu aku punya 2 transfer lah, tapi dari perspektif kedudukan Liga BDB ni kau boleh nampak Lord Daniel di tangga teratas. Dia ni Mamat ni ada hari tu DM aku. Dia tunjuk aku ranking dia dekat liga aku. Lord Daniel ni. So aku cakap relax lu, sabar lu, baru 5 minggu. Dia kata aku dah agak dah kau cakap macam tu Ben. Sama macam aku selalu cakap kat BDB. Yelah sebab masih lagi awal. Kan? Tapi tanya Lord Daniel sebab kau dah ada dekat top of Liga BDB Mid-Table. Okay, player yang aku nak highlight adalah player budget bowler kerana Anton Stash ni adalah antara player yang cuma 5 juta baru ni score dan assist untuk Leeds. Jadual kesukaran Leeds antara yang terbaik. He's a very good player. Tampak benda ni kat Bundesliga dia. Dia dah mula menjadi antara ayam tambatan untuk kira macam talisman untuk Leeds juga sekarang. Sebab Leeds kan sebelum ni tak skor banyak gol sampailah game Wolves ni kan. So Anton Stack antara player yang 5 million je. So dia orang kita panggil enabler dalam tim korang untuk attacking tu lah. Jadon Anthony seorang lagi 3 gol 1 assist babe untuk 5.5 juta saja. Starter untuk Burnley, seorang lagi enabler dalam korang punya midfield dalam striker tu ada 8 kan. Kau tak boleh main 8 setiap minggu. So salah satu tu kena jadi kau punya bench fodder, which is player yang kau akan selalunya bench kecuali kalau Burnley ni lawan Leeds ke, lawan Sunderland ke, lawan Forest ke, lawan sesiapa yang kau rasa ada harapan untuk diorang score dekat home game kan. So dia bukan player yang kau guna setiap minggu. So ini antara player yang aku rasa adalah 2 player yang merupakan budget bowler untuk korang beli dekat Fantasy Premier League. Okay guys, masih tak mengizinkan. Sampai di sini saja guys. Thank you Man. Thank you. Really. Thank you, Aiman. Thank you. Nama Sorry aku kena timerkan korang ini. Oh ya, dia kena timer. Sorry. Dah lama lah. tak jumpa Aiman kat BDB. Terima kasih kepada korang semua. Ingat, kita bukan pandai, kita bukan expert, kita sekadar pemain bola sepak macam you all. This is Berbulu dengan Berita. Jumpa lagi. Jumpa Ahad. Arsenal Newcastle. Oh yes. Kalau berani lah. Look at me go.